Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni saya nak buat ulasan perlawanan antara Perak versus Kelantan Darul Naim, yang mana Perak menang 3-1 mat game ni. Lucu skor 2 dan 1 dari video saya tadi. Gol pasukan Kelantan Darul Naim dijaringkan pada hujung-hujung perlawanan lah. Untuk perlawanan ni ada satu kad merah untuk pemain Perak, tak mahu saya sebut nama, tapi itu adalah satu perkara yang agak merugikan lah, sebab dia antara pemain yang menyelah dan juga antara pemain yang bagus, tapi sayang kena red card. Jadi tanpa buang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Alright, kita akan mulakan ulasan perlawanan dengan pasukan Perak. Pada perlawanan semalam, pasukan Perak turun dengan satu corak permainan yang bagi saya menarik. Sebab apa? Sebab mereka menunjukkan satu performance dari segi tactical wise adalah sesuatu yang bagus di bawah kendalian coach lokal seperti Yusri Cik lah. Apa yang Perak buat, kalau kita lihat dalam fasa buidak, mereka akan buidak pada bawah dengan penggunaan dua centre back, iaitu Shivan Pillai dan juga Sandi Afolabi. Dan mereka akan meletakkan satu single pivot iaitu Azalinullah yang akan sentiasa drop lebih deeper untuk jadi CCB ataupun berada di antara Sandi dan juga Shivan Pillai untuk menjakukan ataupun membantu melakukan ball progression. Dan dalam masa yang sama, mereka akan push mereka punya fullback iaitu di bahagian kanan Aiman Yusni dan juga di bahagian kiri Afif Ashraf untuk advance lebih tinggi di kawasan pihak lawan. Dan mereka akan letak Adilet dan juga Lucu untuk bantu ball progression di kawasan middle third. Jadi untuk game ni kita boleh nampak yang mereka tak terlalu rely on Lucu untuk drop lebih deeper untuk jadi deep lying playmaker ataupun membantu dalam ball progression. Sebaliknya, mereka boleh rely on Azalinullah, Sandi Afolabi, Shivan Pillai dan juga Adilet untuk membantu menggerakkan bola di kawasan bawah, buidak bawah dan juga di kawasan tengah. So that is a positive side. Sebab apa? Sebab dalam beberapa game yang terakhir, kalau kita lihat, banyak pergerakan pasukan Perak terlalu bergantung kepada Lucho. Tetapi untuk game ni, bila mereka dah tidak terlalu bergantung kepada Lucu, mereka boleh untuk utilize all the players punya potential dalam fasa mereka menyerang. Dan apabila mereka menyerang menggunakan dua fullback yang ofensif seperti Aiman Yusni dan juga seperti Afif Ashraf, mereka membolehkan untuk membebaskan mereka punya attacking untuk lebih fleksibel untuk move into the narrow place ataupun masuk lebih ke dalam di kawasan yang lebih ke tengah di kawasan pihak lawan. Jadi kita boleh nampak akan ada overload ataupun 2-3 player Perak berhampiran dengan kotak penalti pasukan lawan sewaktu mereka menyerang move into, ataupun sewaktu mereka melakukan hantaran ke bahagian tengah. Contohnya kita ambil gol yang pertama, bagaimana Wan Zack dan juga Fido Sayadi boleh berada di hampiran kotak penalti dan Wan Zack dijatuhkan, Fido Sayadi dapat bola dan boleh score the goal. So that's how you play bila mana menggunakan ataupun utilisekan mereka punya fullback untuk lebih advance ke hadapan dan mereka push mereka punya winger untuk bermain dengan lebih narrow untuk masuk lebih ke dalam dalam membantu pergerakan daripada Clayton. Jadi benda tu memang positive side lah saya tengok. The structure yang Perak tunjukkan sangat-sangat menarik, dan yang paling menarik adalah involvement daripada pergerakan mereka punya striker tunggal iaitu Clayton, yang mana boleh saya katakan pemain Brazil tersebut lebih banyak digunapakai untuk hold up dan juga link up serta membuka ruang kepada winger. Contohnya bagaimana mereka mendapatkan penalti, bagaimana Clayton mendapatkan bola lepas itu dibuka pada Wan Zack kalau tak silap saya, yang ini dijatuhkan ataupun Syahmi kah, siapa dia saya tak pasti, dijatuhkan dan dapat penalti. Lucu sempurnakan. Dan gol kedua daripada Lucu, kita boleh tengok bagaimana Syahmi membuat satu larian di bahagian kiri, satu cutback ke dalam kotak penalti, Clayton dia dummy bola tersebut dapat daripada Lucu, Lucu score the goal. So boleh katakan Perak banyak utilize mereka punya bahagian wide area untuk masuk ke dalam, dan mereka punya winger apabila berada lebih kepada dalam kedudukan lebih narrow amat-amat berbahaya. So the structure untuk pasukan Perak is really really good. Dua centre back, satu pivot Adilet dan Lucho di bahagian RCM dengan LFCM, winger mereka masuk lebih ke dalam, fullback mereka stay ataupun hold up the touchline untuk covering the wide area. So that's how mereka bermain dan benda tu bagus. Dan daripada segi sistem untuk bertahan, perkara tu ada risiko, ada a bit risky, sebab mereka akan mudah kena penetrate dengan hantaran-hantaran di belakang pertahanan. Contohnya Kelantan Darul Naim, mereka bermain dengan counter. Contohnya satu percubaan awal dari Fazrul Amir yang mana Uday Korok
passing ataupun buat hantaran di belakang pertahanan kepada Fazrul. Fazrul ligan, tapi finishing wise Fazrul kurang. Tapi benda tersebut akan senang untuk mereka kena expose, sebab the wide dia, the fullback punya position, kalau mereka punya Adelaide ataupun Lucho tak covering the that position, dan fullback mereka advance tinggi, that position will be so dangerous. So akan ada loophole dekat situ, senang kena counter. Ataupun dia akan ada space between the half space punya area, wide area. Contoh Sandi cover, Azali cover central, dan juga Steven cover bahagian kanan, dan mereka akan tinggalkan space yang banyak di kawasan tengah, di kawasan pihak lawan. So benda tu akan mudah untuk pihak lawan penetrate. Jadi that thing boleh fix daripada segi transition dan juga communication each other dalam padang lah. Jadi benda tu yang boleh Perak baiki. Tapi in term of gameplay, mereka punya corak permainan memang menarik lah semalam, saya boleh puji. Dan untuk Kelantan Darul Naim, apa yang boleh saya katakan pada perlawanan semalam, mereka bermain agak tidak terlalu bagus. Counter attack mereka terlalu rely on Fazrul Amir. Boleh nampak Fazrul Amir je pegang bola macam tu, and so benda tu agak mengecewakan. Import mereka Odai yang banyak perform di bahagian midfield, dia boleh bawa bola seorang dia saja, dia boleh bawa, dia boleh create game. Defend memang barai, banyak loophole, banyak bari ruang dan sebagainya, memang senang kena penetrate. Asyik baik Kartu Anwar dah, dia save beberapa kali percubaan daripada pasukan Perak. Kalau tidak, memang kena boleh lebih dari 3 saya rasa, kan? Jadi memang defend barai, so banyak benda mereka kena fit. Sebab import yang perform hanya Odai, ambil 4-9 player tapi Odai je perform, rugi lah kan, and so banyak benda untuk pasukan Kelantan Darul Naim fit. Kalau boleh gunalah player-player lokal, sebab player lokal nampak lagi perform, masuk dia second half, tengok goal macam mana. So benda tu boleh fix lah. Okay, assalamualaikum.